pasal tak masuk lagi lag eh. Wah, saya mati main mah. Okay, all you have key, ya. Okay. Rock and load. Fire in the hole. Okay, done. Tolong ah. Mau kan? Berapa orang kau rasa? Mah, free. Wait, Ben, come on. Shot, huh? Long. Heal, using my weapon, AD. Malah sikit mah. Mah. Eh, behind you. Be. Beside. Mission accomplished. Okay, all FK again ah. Okay. I see that. Diri. Aku mandi je. Take no prisoners. Jadi pergi sana, member sana pergi B je. Same person. Boring lah. Kau pakai apa ni? Pakai weapon apa? Can I be mas? Eh, Vans out. Eh, backstab. LB coming. LB, tenang. Oh, lagging ah. Yeah. Dia lagi, that's why we lose. Yeah, not because of any. Kena kill lag lah. B1. Mission accomplished. Alamak, tiger. No lah, my HP still 800 tu. Sound call KS ready. Oh, gas tag ah. B ah. Oh, sampah. Eri dah start pakai sampah. Ah, selama ni pandai cakap pasal sampah eh. Ini mau kena hunting sedap ni eh. Tengoklah multi weapon ni tu juga. Eh, 1B. Tengah api lagi. Spot. Mission accomplished. Eri, bercepat belanja Eri, 1-4 tu. Oh, this timing memang lah. Ha? Pampat. Okay, gori. Dah set, mau kosong kau pergi. Hai, sama-sama jumpa adik-adik macam ni kau main. Alamak. Alamak. Eh, guys, come back to me. Eh, long lah, long. Pushing lah. Come in. Yeah, like I guess was. We got that. We save. Guess that. Is that lagging, sir? Yeah.
I shoot him, man. Never die. Hey, you. In. Yeah. Boss, go, go. Volley. Friend you. Oh, you. Wow. Boss. He lagging. Defusing. Play defuse. One more. Inside. Boss, come on. Dead. Oh! Oh, stuck. Oh, star! Hey, buddy. Got two. One down. One more A. And bye, set. A bomb has been planted. A B, yeah. Oh my. What a jeep. Need a jeep. Ah, loose. Ay, okay, settle lah. Orang yang tadi. Bilo. Ha. Ya, tak kasih.